312 anggota polis termasuk pasukan gerakan UMNO dan pasangan mereka terlibat dalam pengundian awal bagi PRK Parlimen Kuala Kangsar hari ini. Dan Pengerusi Suruhanjaya Pilihan Raya Datuk Seri Muhammad Hashim Abdullah dalam kenyataan medianya berkata, SPR akan membuka sebuah pusat mengundi yang terdiri daripada dua saluran iaitu di Dewan Tun Saleh Ismail IPPD Kuala Kangsar dan Bilik Mesyuarat Balai Polis Manong. Pusat mengundi akan dibuka pukul 8 pagi hingga 5 petang. Proses pengundian awal akan dijalankan mengikut kaedah pengundian biasa dengan dikendalikan petugas SPR dan dakwaan pilihan raya akan digunakan. Ia akan disaksikan oleh ejen-ejen calon yang bertanding di samping pemerhati tempatan daripada NGO yang dilantik oleh SPR. Dakwaan pembangkang terhadap cukai barang dan perkhidmatan GST akan naik kepada 8% sekiranya Barisan Nasional BN menang di kedua-dua pilihan raya kecil PRK adalah kenyataan tidak logik dan tidak masuk akal. Menurut Menteri Kewangan Kedua Datuk Seri Ahmad Husni Hanazlah, perkara itu sengaja dibangkitkan pembangkang bagi menanam sifat kebencian rakyat kepada kerajaan. Tengok ya, bila kita tengok sekarang, apa yang kerajaan buat adalah ke arah untuk menjaga kebajikan rakyat. Jadi kalau kita naikkan GST kata 2%, jadi dia akan meningkat kepada kos barangan. Malah kita dah ada dah jatang kuasa menangani saran hidup yang dipengerusi oleh Yang Berhormat Timbalan Perdana Menteri, yang mana saya dan beberapa orang menteri masuk. Jadi itu ke arah untuk macam mana kita nak membantu kebajikan rakyat supaya dia mudah dia berhadapan kos sara hidup tinggi ini. Jadi tak logik dan tidak masuk akal tiba-tiba kerajaan nak naikkan GST kepada 6-8%. Beliau berkata demikian ketika ditemui media selepas majlis penyerahan sijil kelayakan Inden Kerja Rumah Mesra Rakyat Satu Malaysia peringkat Parlimen Kuala Kangsar. Tambah beliau, isu kenaikan GST tidak akan berlaku. Malah kerajaan sentiasa memikirkan langkah untuk meringankan beban rakyat termasuk dengan mewujudkan jawatan kuasa bagi menangani isu kos sara hidup. Terdahulu ketika berceramah dalam forum deklarasi rakyat di Taman Candan Puteri Kuala Kangsar, bekas Ketua Penerangan Wanita UMNO Dato' Hamidah Osman mendakwa pengundi Kuala Kangsar akan berhadapan kenaikan GST dari 6% kepada 8% sekiranya BN menang. Hanya mampu menabur janji tetapi tidak boleh menepatinya. Rakyat dinasihatkan supaya tidak mudah terpengaruh dengan manifesto yang dibawa parti pembangkang ketika kempen pilihan raya PRK Kuala Kangsar. Menurut Ahli Majlis Tertinggi UMNO, Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob, parti pembangkang hanya mampu membawa mimpi kepada rakyat, namun hanya Kerajaan Barisan Nasional BN yang boleh melaksanakan segala janji yang dibuat kepada rakyat Malaysia. Tak mungkin, seperti kata mereka bukan membentuk kerajaan, macam mana boleh mereka boleh janji macam-macam. Saya rasa itu hanya, seperti saya sebut dalam ucapan, mereka boleh bawa mimpi lah kepada penduduk di Kuala Kangsar, tapi dari segi pelaksanaan realitinya masih Kerajaan Barisan Nasional. Jadi sebab itu kita perlu memilih calon daripada parti yang sama dengan Kerajaan Persekutuan supaya segala perancangan dapat dilaksanakan. Beliau yang juga Menteri Kemajuan Luar Bandar dan Wilayah berkata, kerajaan pimpinan BN merupakan juara rakyat kerana telah terbukti memacu negara ke arah mencapai status maju melalui pelaksanaan janji-janji yang dibuat dalam manifestonya. Beliau berkata demikian pada sidang media di Majlis Penyampaian Dividen Rista Negeri Perak dan penyerahan sumbangan skim tabungan Tabika Kemas Kuala Kangsar. Sejumlah 49.5 juta ringgit diperuntukkan dalam rancangan Malaysia ke-11 untuk pelaksanaan tiga projek di Kuala Kangsar. Ia meliputi projek rancangan tebatan banjir RTB Sipu Candan, sistem saliran perbandaran Kuala Kangsar dan pemulihan koridor Sungai Perak. Menteri Sumber Asli dan Alam Sekitar, Datuk Seri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar berkata, ketiga-tiga projek berkenaan bagi mengatasi banjir, sistem saliran dan hakisan tebing sungai. Selain daripada itu, saya telah juga meluluskan tambah projek tambahan sebanyak 3 juta
Yang 3 juta ini kita agihkan kepada 99 projek. Dan 99 projek ini ialah projek-projek yang bernilai daripada harga RM10,000 hingga ke RM200,000 yang menangani masalah-masalah orang kampung yang kadang-kadang kita tak dengar orang kampung minta. Jadi itulah saya telah arahkan pegawai saya untuk pergi ke kampung-kampung dan ke kawasan-kawasan untuk melihat dan menilai sendiri keperluan di tiap-tiap kampung di seluruh kawasan ini, dan kita dapati ada 99 projek. Beliau menyatakan demikian dalam sidang media selepas menghadiri majlis silaturahim bersama penduduk Kuala Kangsar di Mini Arena Square, Chandan Putri. Pada majlis itu, beliau turut melancarkan program Household E-Waste Alam Alliance peringkat Kuala Kangsar, penyerahan notis pemakluman kerja dan penyerahan anak pokok karas kepada ketua kampung sebelum berbuka puasa bersama anak-anak yatim.